Ketika sebuah pilihan raya kecil di Malaysia, seorang ahli politik dituduh terlibat dalam skandal berjumlah jutaan ringgit. Bukti forensik, dokumen audit dan rakaman audio telah dikemukakan. Tapi peliknya, sokongan terhadap beliau tidak surut, malah semakin kuat. Keluarlah suara penyokong yang menyatakan, "Ini semua agenda musuh. Itu bukan suara dia." asalkan bukan parti lawan yang menang. Inilah realiti dunia kita hari ini. Dunia Pasca Kebenaran Assalamualaikum dan selamat kembali ke Domir TV. Dunia hari ini berada dalam era yang digelar post-truth atau pasca kebenaran. Di zaman ini, fakta bukan lagi segala-galanya. Emosi, persepsi dan populariti menggantikan kebenaran sebagai batu asas seseorang untuk membuat keputusan. Menurut Oxford Dictionaries, Post truth merujuk kepada situasi di mana fakta objektif kurang berpengaruh dalam membentuk pandangan awam berbanding emosi dan kepercayaan pribadi. Kedatangan internet telah membawa suatu ledakan maklumat untuk seluruh dunia. Hanya dengan satu klik atau pencarian, kini setiap orang berubah menjadi pakar. Tapi malangnya, bukan semua maklumat itu benar dan bukan semua hati manusia itu bersih. Akibatnya, telah muncul krisis kepercayaan. Rakyat tak lagi percaya kepada media arus perdana, institusi agama atau kerajaan. Maka mereka berpaut pada suara-suara alternatif walaupun palsu, asalkan ia rasa benar. Era pasca kebenaran telah lahir dari keruntuhan peradaban barat. Ia berakar daripada budaya politik pasca-modern yang memperlekehkan fakta objektif digantikan pula dengan naratif pribadi dan emosi masa. Fenomena ini memuncak di dunia Barat apabila pemimpin-pemimpin politik berjaya memanipulasi persepsi rakyat walaupun bertentangan dengan realiti yang terbukti. Sejarah mencatatkan bagaimana kempen politik di Amerika, Syarikat, Britain dan Eropah mula mengutamakan imej dan sentimen berbanding integriti dan bukti. Kebenaran menjadi relatif dan akhirnya tidak lagi penting. Maklumat dijadikan sebagai senjata untuk menguasai dunia. Dunia barat telah lama memahami kekuatan naratif dan hari ini mereka tidak perlu lagi menghantar tentera untuk menjajah. Mereka menjajah fikiran dan persepsi melalui media, algoritma dan permainan emosi. Negara-negara Islam yang lantang menentang penjajahan Zionis di Palestin seperti Turki, Iran, Qatar dan Malaysia sering menjadi mangsa perang maklumat. Mereka yang menyokong pembebasan Gaza dituduh menyokong keganasan mereka yang menyuruh boykot dilabel sebagai antisemitik sedangkan yang sebenar-benarnya melakukan pembunuhan dan penjajahan diberi gelaran mangsa pula. Malaysia tidak terkecuali setelah kerajaan menyuarakan sokongan terbuka terhadap Palestin, termasuk membawa isu genosid ke Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ media barat seperti CNN, Fox News dan The Jerusalem Post mula mencorakkan naratif yang negatif. Malaysia digambarkan sebagai destinasi ekstremisme dan berpihak kepada kumpulan militan. Mereka menyiarkan laporan yang sengaja mengelirukan, mengaitkan rakyat Malaysia dengan ancaman keselamatan global hanya kerana solidariti terhadap Palestin. Ini bukan laporan atas dasar kebenaran, tapi satu serangan naratif satu bentuk senjata pasca kebenaran yang digunakan untuk memburukkan imej negara Islam yang masih berani bersuara. Tujuannya jelas untuk menanam syak wasangka, kemudian membina keraguan dalam hati umat Islam sendiri terhadap perjuangan yang sah dan benar. Di era pasca kebenaran, mahkamah bukan lagi tempat utama mencari keadilan. Yang lebih berkuasa kini ialah mahkamah media sosial atau court of public opinion. Seseorang boleh dihukum oleh netizen hanya dengan klip 10 saat atau rakaman yang sudah dipotong dan dimanipulasi. Dalam beberapa saat, seseorang boleh hilang kerja, reputasi dan maruah walaupun belum sempat membela diri di mahkamah sebenar. Fakta sudah tidak lagi penting cukup sekadar seseorang itu nampak salah untuk beliau dihukum masyarakat. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman jika datang kepada kamu seorang fasik membawa sesuatu berita maka selidiklah atau tabayyun supaya kamu tidak menimpakan sesuatu musibah kepada suatu kaum tanpa mengetahui keadaannya yang menyebabkan kamu menyesal atas perbuatan kamu itu ayat ini melarang umat Islam untuk mempercayai berita daripada orang fasik tanpa usul periksa bagi mengelakkan penyesalan akibat kemudaratan yang disebarkan berita dusta di internet dan media sosial tanpa memeriksa asalnya adalah agenda fitnah oleh sesetengah pihak untuk mewujudkan huru-hara dalam negara dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Cukuplah seseorang itu sudah dianggap berdosa dengan dia menyebarkan segala berita yang didengar tanpa disiasat terlebih dahulu tanpa disedari kaedah kita melihat dunia hari ini bukan lagi ditentukan oleh fakta tapi oleh algoritma digital Algoritma ialah sistem yang digunakan oleh platform media sosial untuk memaparkan kandungan yang mereka fikir kita akan suka. Algoritma mempelajari tabiat kita daripada apa yang kita tonton, kongsi dan komen. Kemudian ia membina dunia untuk kita yang hanya mengandungi perkara yang kita setuju, minat atau percaya. Hasilnya, kita terperangkap dalam information bubble yang hanya menguatkan kepercayaan kita walaupun ia tidak berasaskan fakta. Inilah punca mengapa ramai orang hari ini terperangkap dalam gelembung politik, gelembung hiburan atau gelembung kesesatan. Algoritma dibina untuk mengekalkan manusia di dalam gelembung masing-masing. Apabila fakta tidak lagi dihormati, yang batil menjadi benar, yang haram menjadi kebiasaan yang benar menjadi bahan ketawa. Netizen kini lebih pandai hingga mula mempersendakan ulama dan berjenaka tentang pandangan muktabar dalam agama. Era pasca kebenaran ini bukan hanya ancaman kepada akal, tapi juga kepada akidah. Dalam Islam, kebenaran itu bukan pilihan, tetapi adalah satu amanah. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud dan janganlah kamu campur adukkan yang benar dengan yang batil dan jangan kamu sembunyikan kebenaran sedangkan kamu mengetahuinya. Kebenaran harus diletakkan lebih tinggi berbanding emosi, kecenderungan politik dan kepentingan pribadi. Tiada kaedah matlamat menghalalkan cara dalam agama ini. Ia sangat bercanggah dengan ajaran Islam yang mulia. Malah Islam telah pun menyediakan solusi untuk era pasca kebenaran ini iaitu dengan menghidupkan budaya ilmu berteraskan wahyu dan akal. Media sosial dan algoritma bukan musuh semata-mata. Ia juga merupakan satu alat dan alat ini perlu digunakan oleh orang-orang yang mencintai kebenaran dan hendaklah ada di antara kamu satu golongan yang menyeru kepada kebaikan menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada yang mungkar. Hanya sifat takwa yang akan menjadikan seorang Muslim berhati-hati sebelum berkongsi atau menyebarkan sesuatu. Era pasca kebenaran bukan hanya tentang maklumat palsu. Ia adalah satu perpisahan antara manusia dan realiti. Dan apabila manusia terputus dengan realiti, mereka terputus dengan hakikat kehidupan dan akhirnya terputus dengan Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya kebenaran itu datang dari Tuhanmu maka janganlah kamu termasuk orang-orang yang ragu-ragu jika anda rasa mesej ini penting jangan biarkan ia terhenti di sini kongsi sebarkan dan jadilah sebahagian dari kebangkitan ummah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh